Berhormat Kota Baru. Terima kasih Datuk Yang Bertuah, terima kasih sahabat saya timbalan menteri. Saya mengandaikan menteri yang akan datang menjawab. Tak apa, Yang Berhormat pun bekas menteri. Yang Berhormat, dalam membicarakan tentang kedaulatan undang-undang atau rule of law, salah satu elemen yang penting adalah no punishment without law. Tidak boleh dijalankan satu-satu hukuman tanpa undang-undang yang khusus. Oleh sebab itu, saya masih menekankan perlu undang-undang khusus. Soalan tambahan saya kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri, apakah sekarang ini sudah ada satu SOP, Standard Operating Procedure, atau lebih lagi, khusus lagi, Perintah Tetap Ketua Polis Negara, IGSO, Inspector General Standing Order, yang boleh digunakan atau sedang digunakan oleh KDN untuk mengendalikan siasatan kes-kes yang diklasifikasikan sebagai kes berunsur 3R ini? Dan apakah SOP ini termasuk menangkap suspek pada pukul 3 pagi sebelum ianya dihadapkan mahkamah sebagaimana yang berlaku pada bulan Julai yang lalu terhadap Yang Berhormat Menteri Besar Negeri Kedah? Dan yang mengejutkan kita ialah apakah kes-kes yang seumpama ini tidak melibatkan Ketua Polis Negara, kerana satu laporan yang berkaitan dengan kes tersebut disebut Ketua Polis Negara mengatakan Sanusi didakwa, saya belum tahu lagi. Ini keadaan yang berlaku dalam kes yang khusus itu. Jadi saya nak tahu apakah prosedur yang sedang digunakan untuk menyiasat kes ini yang baru saja sebenarnya dibangkitkan oleh Menteri Dalam Negeri sekitar bulan Jun yang lalu. Parti politik jangan sentuh isu 3R. Itu yang pertama. Yang kedua, soalan saya merujuk pada kenyataan Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri bertarikh 23 Oktober 2023 di dalam Parlimen lalu. Beliau mengatakan sebanyak 104 kertas siasatan ataupun investigation paper atas isu 3R ini daripada kedua-dua belah pihak, belah kerajaan dan juga belah pembangkang, telah dibuka. Saya nak tahu apakah status siasatan ini. Dan saya tidak berhasrat untuk mendengar Yang Berhormat Timbalan Menteri menjawab sebagaimana menteri. Siasatan telah dihantar kepada AGC. AGC adalah satu agensi yang meneliti, menyiasat dan suruh membuat keputusan hasil siasatan pihak polis. Jadi kalau siasatan pihak polis tidak lengkap, AGC tidak boleh buat apa-apa. Jabatan Peguam Negara tidak boleh buat apa-apa. Saya nak tahu apakah status 104 IP yang telah dikatakan dibuka dalam kes melibatkan 3R ini. Terima kasih, Datuk Yang Bertuah. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Apapun siasatan yang dijalankan oleh PDRM mengikut SOP dan peraturan-peraturan yang ditetapkan dan berasaskan undang-undang sedia ada sebagaimana yang saya sebutkan tadi. Kita bersikap adil, telus dan melaksanakan mengikut peraturan ditetapkan. Saya nak sebut bahawa berdasarkan rekod kita daripada yang disebut oleh Yang Berhormat tadi 104 kes yang ada, 60 kes telah selesai disiasat, 44 kes dalam siasatan. Secara terperincinya, kalau boleh saya sebut, rulers ada 47 kes yang berkaitan dengan isu agama ini. Terdapat 30 kes dan satu lagi ialah bangsa ialah 27 kes. Saya nak sebut bahawa sebenarnya kalau kita lihat daripada fakta yang kita ada di bawah Akta Hasutan saja. Ini fakta ya, daripada tahun 2010 sehingga 2023, sehingga September 2023. Maknanya selama 13 tahun. Fakta kita daripada 960 kes yang dibuka, hanya 19 sahaja yang dituduh. Ini menunjukkan bahawa kita benar-benar telus dan tidak sewenang-wenangnya mengambil tindakan kepada mana-mana pihak. Tindakan diambil berlandaskan undang yang sedia ada, yang mana menunjukkan bahawa kita telus dan bertanggungjawab ke atas perkara tersebut. Ini fakta yang kita ada. Terima kasih.